¿Qué crees? Así que hoy, Sí, la corrió un pues mala. Un poco solo. Game Boy. Dale el gurú, a ver. Ah, Steam Boy, sí es gurú. Tú no le dices que volante ahí. Dale el gurú, a ver. ¡Haz a corras! ¡Corra! Dale, dale, dale. Dale, ni que ven, ya está, Dora ya que. Alright. Sí, sí. Ya está, Dora. Ya que voy a llegar al lab, eh. Ya que. Para tu. Deal ya que. Y ngapa ni. Aku jangan ngarit. Sini sana. Aku jangan. Aku bi ngarit. Ada babu ni di pinggir sebelah kiri. Kem je lah. Betalik. Deal. Betalik. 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 Duduk belakang ni. Dekat situ je. Dekat mana? Kapok. Okay, okay. Okay, satu. Double kill. Okay, ma. Yang pergi in ni. Ultra kill. Yang seorang tu lagi. Aku pergi water lah, aku pergi water. Yang seorang tu lagi dia buat tembak ni. Nara dekat tu 40-40. Tak tahulah dia pergi mana. Missing. Kill. Nice. Ada orang tadi tu. Bani dengan tu. Eyo. Bawa tak payah jaga lap pun, jaga belakang. Dalam respawn je. Sekejap bawa balik ni gimmick ni. Eh lah, eh dah atas. Eh dorang pergi, guys, dorang smoke eh. Oh, dah lu dah tu. Dah lu. Kami kami lap tu. Aku jaga lap eh. Lap masuk, lap masuk. Aku jaga. Tak apa, ada claim ni. Ada claim ni, lap lap lap. Tengok B je lah kan. Dia dengan apa sudah? Tak ada. Orang ngaris ni. Ada like itu tadi. Haa, tu ngaris. Aish. Batu ujung. Satu kat B ya. Batu ujung, dia masuk B. Ramai. Dia cukup je. Okay, batu, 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 batu. Wakil. Okey. Bani. Tak gol bani itu dalam dia. Rock and load. Jadi. Lari, lari. Tak apa wajah ke sini. Ya ni. Ah, nak tak ujung tu. Eh, eh. Apa? Red. Nak aku tolong ke? Tak pergi A ke, pergi A ke? Then. Ada dekat aku ni. Nice. Nice. Okay. Dalam awak tengah tengok tape tadi. Oh. Mati sempat. Operation is a go. Rasa korang. Ni apa ni? Water. Flip, flip, flip. Down. Dia situ. Weh, weh, bodoh lah. Dia dekat lep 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 lep. Yeah. Operation is a go. My bad. No. No. Fire in the hole.
cooler. Jari aku ambil cooler ni. Sabu jap. Dah dah. Aku ke sana. Satu kat dua lah. Dua dekat apa ni? Bien train. Dua bien train. Cibai dah. Dua masuk bien train. Aduh, silap lah. Awak tak. Respon kita, respon kita. Base F, B dua. Pasti satu base. Left side. Defuse lah. Defuse. Mission failed. Soft kill. Cuba open. Mereka pedi. Take no prisoner. Aku ada. Where do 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 do? Gas out. Dekat laptop. Eh. Gas out. Cibai lah. Lap 3 oi. B3. B ke A bomok. Nah, semua A. Semua A. Ni wah, ni wah. Dekat waktu hujung. Waktu hujung dengan dekat. Ha, semua dah kat bomb site dah. Semua kat bomb site. Bomb site. Ha. A bomb has been planted. Dalam. Pergi masuk dalam. Korang dekat kanan. Kau ada tak? Kau ada tak? Sniper lah. Air. Headshot. Go for the next one. Dead. Fire in the hole. Eh, spot. Allah, killing. Mid. Asyik goreng, mana kita orang belakang lah. Duduk ni, dia makan jambi. Gigi. Masuklah. Saya. Awak stay up. Adik. Okay, yellow dengan spawn. Yellow, coming. Come. Okay, yellow dua. Okay, one more yellow. Wah. Double kill. Dah yellow. Mission accomplished. Alah, relax lah budak ni. Go A ke B ni? Mana bani ni atas ni? GB lah. Mana tu?
Atas tu okey. Aduh, buat apa ni? Liga. Gila lah. Kita nak GP. Kita nak GP lah. Ya. Liga betul-betul. Pandang ni. Buat dia ada depan. Alah. Headshot. Masuk. Okay. A bomb has been planted. Double kill. Oh, dekat 40 satu, coming, be entrance. Dia tahu sel. Aduh. Weh, belakang. Ultra kill. Kanan mah, bawah mah. Headshot. Nice. Mana? Tak, B. Ya, Dia betul. Gibi. Macam mana ni, macam mana ni? Dah clear. Ui, yellow 2 eh. Yellow 2, duduk kat spawn. Spawn. Dah. Duduk kat spawn eh. Datang lah. Wah. Nice.